pihak polis yang menangkap gerakan ini adalah pihak polis daripada bahagian atau jabatan serta jenayah D4 IPK Selangor dibantu oleh PD Gombak sendiri telah berjaya menumpaskan kumpulan yang melakukan jenayah curi tabung eksos yang dipercayai bergerak aktif sejak pertengahan tahun 2020 ini. Okay, hasil maklumat pada 27 November yang lalu, tangkapan telah dibuat ke atas 7 lelaki Melayu, 5 lelaki Cina, 1 lelaki India dan 2 lelaki Bangladesh. Kesemuanya berumur anggaran antara 27 hingga 56 tahun. 4 daripadanya ada rekod kesalahan lampau, dadah dan jenayah lah. Tangkapan-tangkapan ini dibuat di sekitar kawasan Rawang, Selangor dan Sentul. Hasil tangkapan tersebut, pihak polis sebenarnya telah berjaya merampas sejumlah eksos-eksos yang telah dipotong ini dan juga ada yang telah kita rampas di premis-premis besi buruk. Pada minggu lalu lah kita tak tangkap dan kesemuanya ini kita telah reman sehingga hari ini dan kita akan sambung lagi lah hari ini. Saya reman hingga hari ini 27 hingga hari ini reman itu tamat dan kita akan sambung lagi reman.